tu. Ha. Ha, nampak ni apa ni? ASMB. Apa?你刚才算你儿子算就好了。
Kilo 15. Sekilo setengah berapa? Sekilo setengah? 13.5. 13.5. Ini berapa? Lagi gak? Lagi gak? Lima. Aduh, jadi... Can cut little bit. Ini awak cuma ni, kalau yang orang buat harga RM5, RM5. Manis. Ada tu mana? Ada tu mana? Ada lain nak ni? Ada mahal. Ini sekilo RM10. How much? 17. RM5, RM5. RM5. Lima, lima. Berapa? 17. Ah. Ya. Ya, ramai sendiri. The dragon foot. Dragon foot for 10 minutes. Don't be our way to. So sunny. I think in one year. But I think Ya, ya.
你也听一下啊。买东西先。吃快哈，吃不落。刚才你有跟他安哥的车开什么？没有。石老师啊，同学。